Hi guys, so hari ni kita nak masak nasi goreng petai. Bahan-bahan yang kita perlukan, bawang putih, bawang merah, bawang, ataupun bawang kecil. Lepas tu sedikit ikan bilis yang korang dah rendam dengan air. And then korang tumbuk-tumbuk dia. Oh, lupa nak masukkan cili padi. Okay, korang masukkan cili padi. And then korang tumbuk-tumbuk dia lumat macam ni. And then panaskan minyak dan kuali. So masukkanlah bahan-bahan yang korang tumbuk tu. So korang kacau-kacau dia sampai dia macam naik bau dah sikit. And then masukkan juga ayam ataupun seafood ataupun ikan bilis goreng. So masukkan petai. Petai ni korang nak potong ke, nak letak sebiji-sebiji ke, ikut suka korang. Yang penting masukkan petai, okay? And then korang masukkan cukup rasa dan garam. Lepas tu dah siap, korang boleh masukkan nasi. Okay, nasi ni dalam satu cawan setengah lah aku masak. Lepas tu korang boleh kacau-kacau dia. Untuk nasi goreng ni, korang boleh je masukkan telur. Nak pecah telur pun boleh, tak nak pun tak apa. Macam aku, aku tak pecah telur. So dia macam plain je lah kan. Tapi okey lah je, sebab aku ada macam, kalau ada lauk-lauk lain macam sambal tumis ke ataupun ayam ke apa ke, boleh je tak letak telur dalam ni, lagi sedap. Ataupun nak goreng telur mata pun sedap. So korang kacau rata dan dah siap. Jangan lupa rasa. Okay, sampai mencuba.